kini wakil kita menjadi teraju kerajaan. Yang amat hormat, Dato' Sri Ismail Sabri Dato'. Dato' Sri Ismail, jagalah kerajaan elok-elok. Kita beri dokongan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. InsyaAllah saya dan Tun Mahathir dan rakan-rakan lain, kita akan jaga parti. Tun Mahathir keluarkan kerajaan. Kita harus seiring jalan. Kerajaan dan parti harus seiring jalan.